Berarti nyo magnet. Nya magnet bo. Ya, magnet. Ya, ya. Nya magnet bo. Ya. Kena ya. Duduk ya. Nya magnet bo. Kudu angon nyam dengan nah. Kudu angon tilek dia. Kudu angon lebang nah. Nyo magnet. Berarti hane mat e magnet. Ya. Hane mat e magnet ya. Ya, ni mai mai ni yo. Tu. Tu. Tu ayo. Ya. Balik. Balik. Ya. Ha ni mai dek mah ni. Ha. Ha. Jo tu kan. Ha. Nyo guna ni nyo lemah lah nah. Ha. Ha. Guna macam ya, kerja. Nyo kerja lewat itu bawa. Ha kerja. Ha. Pegah yo bintang je lah bang, ya. Bintang. Ha, bintang. Pegah. Nyotun. Oh. Nyantun ni minta kan. Nyantun je bo. Ha. Bulan apa hari tu? Ha, lainnya nyo bungong, bungong tikurung. Mata ro. Ha. Ana gunung tikurung ah. Ha, tikurung boh gunung. Ha. Bintang tikurung. Bintang tikurung ta lah. Bintang tikurung je. Lambang tu kau ngaceh lampu dulu. Ah, kalau tu kau tuk mah. Ni ada. Ni yang tak boleh tu, yang 15-12 lagi nanti di. Bukan 15-12, ni orang dong. 15-12. Mana? Di kumbo, main pantai kumbo lagi ni. Maka ini nak lambang tu kau ngaji, bintang tu kau ngaji di kumbo. Buka terjaga. Kah bangbo, kajut. Kah.